Okay, so hari ni nak buat caramel macchiato ya. So I'm using this 8 ounce, 236 ml mark. Okay. Right, so let's put in the capsule. So I akan masuk the coffee capsule dulu. So, kalau tengok kat sini air dia indicator 1 bar je. So tadi kita buat choco chino untuk iris, so I have to reduce lah. Okay, the air dari sebelakang. Okay. Apa abang ni? Tahu tak buat video? Tengah di belakang. Boleh? Tak senonoh tu. Okay. So as you can see, nicely brew. Just nice, the capacity for 8 ounce. So.